kuasa menteri sangat-sangat besar. Kan, ha, sangat-sangat besar. Menteri boleh walaupun ada jawatan kuasa eksekutif persekutuan, tetapi lebih daripada setengah adalah ahli-ahli yang dipilih oleh menteri. Kan, ha, selain daripada pegawai-pegawai kerajaan. So dia tak bagus, tak bagus untuk masa depan. Walaupun ada jawatan kuasa eksekutif negeri, tetapi dia still kena merujuk kepada jawatan kuasa eksekutif persekutuan. Tak boleh. Eh, memang tak boleh. Saya rujuk kepada muka surat 24 siapa yang ada akta tu. Eh. Saya memang uh, uh, minta bagi masa lebih sikit je. Taklah sikit banyak pun kan. Kuasa-kuasa menteri ni adalah dia boleh saja mengarahkan uh, memilih pemaju. Saya cukup heran bila projek-projek kerajaan ini kita nak pilih kontraktor atau pemaju cukup-cukup susah. Dan kalaulah projek-projek kerajaan ni kita pilih pemaju, kena melalui UKAS. Pasal ini melibatkan duit swasta dan tanah kerajaan. Bukan duit di Eh? Tetapi dalam hal ini, menteri memilih pemaju. Tak boleh. Dia akan mengakibatkan benda yang bermasalah di masa hadapan. Tidak boleh suka-suka hati memilih pemaju. Dan juga menteri juga menentukan insentif kepada pemaju. Apa yang pemaju itu akan dapat? Mungkin tax deduction, mungkin density yang berlebihan. Contohnya di Pulau Pinang ada satu ekar tanah boleh buat seribu rumah. Boleh. Dan kuasa ini akan diambil alih oleh menteri dengan insentif itu. Tak boleh memberikan kuasa yang terlalu besar kepada satu jawatan kuasa yang dipenguruskan oleh menteri Yang mana ahlinya Lebih daripada setengah dipilih oleh menteri